Baik. So hari ini kita akan masuk the next subtopic which is enlargement. Okay, sebelum ni kita masuk adalah congruency, concept of congruency. So today we're going to go into what is enlargement. Okay, but saya hanya akan pergi kepada dasar dia saja, not deep, not too deep. Bila kamu balik maktab next week, barulah kita akan go further. Alright. So transformation officially has 4 types of transformation. Okay. So the first 3 you have covered, which is the first one we learned about translation. The second one kita belajar about reflection. And the third one kita belajar about rotation. Okay. So these 3 falls under congruent, and congruent kita label dia sebagai isometric transformation. Okay, so kalau soalan tanya which transformation is an isometric transformation, jadi 3 ni adalah isometric transformation which you learn in lower form. Okay. So we have an additional transformation which we call as enlargement. So enlargement does not falls under isometric transformation. Why? Because enlargement is not congruent. Okay, so please be clear. Enlargement is not congruent. It is because although enlargement maintain dia punya shape, but enlargement tak maintain size. Size dia tidak sama. Jadi disebabkan itu, it is not congruent. Okay. So kalau soalan tanya transformation, yes, transformation ada 4. Daripada 4 itu, kita ada 3 yang digelar sebagai isometric transformation. Okay, so kamu patut boleh bezakan kenapa dia isometric dan kenapa dia bukan isometric. Okay, alright. So first learning standard, kita akan masuk 2 learning standards. The first one is to explain the meaning of similarity of geometric objects. So we're going to go into apa itu perkataan similarity. So in English, similar, something that is almost the same but it is not the same. Okay, so it is similar, almost the same but it is not the same. Okay, so now we're going to go into geometric objects. So saya bagi tengok in real life situation, paling jelas dan nyata kita boleh compare adalah prototype structure dengan real life structure. Okay, they are both similar but they are not the same. Tengok prototype ataupun model dengan real life structure KL Tower, they are similar but they are not the same. Okay, so KL Tower ni besar, yang ni kecil. Okay. Other things can be any other structures. Here I have a Sydney Opera House. Okay, this is the real one in Sydney. Okay, I've been there, I've seen it. Okay, memang besar. Okay, nak masuk pun mahal. Okay, then this is just a model of Sydney Opera House. So kalau tengok kat sini dia guna apa ni? Dia guna DD. And over here is all the water. Okay. So you have experienced building prototypes in lower form. So you should know bila kita nak bina prototype, there are certain things that we have to maintain in terms of shape. Shape mesti maintain, size tak semestinya kita maintain. So the concept of similarity is
yes, you have the same shape, but in terms of size, it's not the same. Okay, sebab itu dalam enlargement, similarity falls under not congruent lah. So it is under enlargement. Okay, so let's see. Contoh ni dalam bentuk matematik So I have, sekejap ya. Okay. So I have two triangles. Let me just label. Sekejap, label dulu. So kita label dia huruf apa ni? Sekejap. Sebab kita ada table. Okay. So I will label this as A, B, C. And then yang ni akan jadi P, Q, R. R. Tak boleh. Sekejap ya. P, Q, R. Okay, macam ni. Sebab kita nak tengok similarity. Alright, I have two triangles. Okay, these two triangles adalah similar. But it's not the same Okay, kalau kamu tengok kat sini, kenapa saya boleh kata dia similar? Now, kalau saya ambil triangle PQR ni, kalau saya boleh pegang dia lah. Okay, hopefully saya boleh pegang. Kenapa dia tak nak pegang? Saya nak pegang triangle tu. Macam mana ni? Okay, saya bawa dia ke sana kejap. Lari dah, dia punya background. Okay, bawa balik ni. Okay, alright. So, saya nak pegang triangle ni. Tapi, kenapalah dia tak nak bagi saya pegang. Benda dah dia buat. Sekejap ya. Sebab tu dia tak nak kasi saya pegang triangle tu. Why? Saya nak pegang triangle ni. Tu dia. Okay. So, concept of similarities. Okay, kalau saya bawa triangle ni, saya comparekan dengan ABC Kalau kamu akan tengok, okay, angle at A dia akan sama. Tengok saya overlapkan dia. Angle A tu akan sama dengan angle P. Tengok angle dia sama. Okay, yang berbeza adalah length. Panjang AC tak sama dengan panjang PR. Okay, sama juga dengan B. Okay, B ni dia akan sama dengan Allah. Tengok tu. Saya nak berhenti, dia tak nak berhenti. So dekat B ni, dia sama dengan angle at Q. Okay, cuma panjang AB is not the same as the length of PQ. And the length of RQ is not the same as the length of BC. Tapi angle setiap sudut at every edge dia sama sahaja. Okay. Alright. Saya letak balik. Press sikit. Alright. So kita fokus balik. Alright. So dekat sini kalau saya buat table Alright. So the size of angle. Sepatutnya ini kita buat secara fizikal. Kamu kena kira dengan protractor. Alright. So saya just letak sahajalah. Labelkan untuk kamu siap-siap. Okay. Ini adalah tiga
90, 48. So ni 90 degree sebenarnya. Ni 45, 45. Okay. So angle dekat Q dengan B adalah sama. Angle R sama dengan C. Angle P sama dengan A. Okay, tapi length kalau kamu tengok AC ni adalah 6 unit. PR adalah 12. Okay. So AB ni kamu kena kira Pythagoras theorem lah. Berapa ni? 3 square 9 tambah 9 18 square root 80 square root 18. Okay. Yang ni pula 3, 4, 5, 6 square 36. 6 plus 36, 6, 7, 72. Square root 72. Okay, same as this one. Nampak ke tak nampak pun tak pasti lah. Okay, jadi bila kita isi table, angle A is the same as angle P, 45. 45, 45. So B is 90 degree, which is the same as angle Q, 90 degrees. Angle C is 45 degrees, which is the same as angle R, also 45 degree. So length of side AB, tengok AB is square root 18. Angle PQ adalah square root 72. Different. BC adalah square root 18. Angle QR adalah square root 72. CA adalah 6. PR adalah 12. Okay, jadi kalau saya buat ratio. Fokus kat sini pula. Kita tengok sides. Kita tak tengok sides. Kita tengok sides. PQ over AB. Alah, tak cantik lah ni nanti. Sekejap Masalah betul lah. Bila kamu tak ada kat maktab ni susah. Buat online pun susah. 32 bahagi 18. Oh boleh. Macam-macam. Okay, so square root 72 divide by square root 18. Okay, QR over BC square root 72 over square root 18. Sama RP 12 divide by 6. Okay, sekarang kita permudahkan. Hopefully semua orang tahu bila square root bahagi dengan square root kamu boleh sekalikan. 72 over 18. Okay. So jadi square root 4 which is equals to 2. Ni kita belajar form 3 indices. Okay, so ni sama jugalah. So ni akan jadi 2 dan 12 divide by 6 adalah 2. So kalau kamu tengok our ratio is the same. Although length of side dia berbeza, although length of side dia kan, tengok square root 72, square root 18, 12, 6. But bila kita buat ratio, ratio-nya akan jadi sama sahaja. Okay, sebab kita compare kan corresponding angle dia. Corresponding angle pula. Corresponding sides dia. So kalau AB dia mesti dengan PQ, BC mesti dengan QR dan AC mesti dengan PR. Kamu buat ratio corresponding sides dia, kamu punya ratio akan sama untuk ketiga-tiga side. Okay, so ni dapat 2. Okay, hopefully kamu belajar sesuatu kat sini. So similar, size tak semestinya sama, tetapi dia punya ratio akan jadi sama. Ya, ratio. Okay, so ratio, macam mana nak kira ratio? You cari sahaja corresponding sides. Kita tak
tak guna angle lah. We are using sides. Okay, so let's look into example. Example 1. So determine whether each pair of the following geometric objects are similar. Okay, nak tahu dia similar or not, macam kita cakap tadi lah. You have to look at each angle ataupun each sides. Ataupun kamu boleh kira ratio. Ada 3 things you can do. So here kita tengok angle lah since kita ada angle. Right. So kamu kira angle at C patut dapat berapa ni? 54 degrees. Okay, mana dapat 54? 180 minus 47 minus 79. Okay. So kat sini F akan sama dengan B. So B equals to F. Angle. Okay. Lepas tu 47. Dan sini ada 54, sini 54. So angle C equals to angle G. So kita kira angle E adalah 180 minus 54 minus 79. You should get 47 juga. So kamu show lah angle A equals to angle E. So jadi they are similar. Okay, kamu kena show ni calculation ni kena show walaupun dia obvious but you have to show it. Okay, B. Kamu boleh buat perkara yang sama. You can use angle ataupun you can use side. Menggunakan ratio. You can use ratio. Ataupun kamu guna angle lah. Ada 2 choice. Kalau angle kamu kena cari dekat B ni berapa. And then dekat Q ni berapa. And then kamu comparekan setiap angle. Kalau nak guna ratio macam mana? Okay, let's see. Kamu kena tentukan sini 100, 100. 120, 120. So dia kat bawah ni. So B akan sama dengan Q. Supposed to be lah. Alright, jadi 7.2, 7.2 adalah bersama dengan 9. You see here. Jadi kamu tengok balik side. Kita akan ambil salah satu. Which one? Which? Make sure dia sama. Okay. Saya letak side RQ which is 7.2 dan side RQ akan sama dengan side AB lah which is 9. Okay. And then side RS akan sama dengan side AE. Allah. Kan? AE. So AE is 8, RS is 6.4. And then satu lagi adalah ST which is 8. And then kita ada DE which is 10. Ini penting kamu kena tahu corresponding sides. Okay, baru kita kira ratio. The first one, ratio. Ikutlah yang besar bahagi yang kecil ataupun kecil bahagi besar is okay. Mana-mana satu pun boleh. So kalau teacher ambil besar bahagi kecil, 9/7.2. Guna calculator, you will get 5/4 lah. Simplify je. And then ratio yang ni is 8/6.4. So kamu akan dapat 5/4 juga. And then ratio yang ketiga adalah 10/8 which is 5/4. So ratio is the same. Jadi kita akan kata dia adalah similar. Okay, same ratio. So yang penting nak guna ratio, make sure kamu tahu corresponding side dia. Jangan salah. Tu je penting. Kenapa teacher buat 3 saja? Sebab yang lain tu dia sama panjang.
Okay. 3 je ukuran yang berbeza. Okay, C. Let's look. Okay, angle semua sama. Sebab dah sah-sah dia adalah rectangle kan. Okay, jadi kita kena guna side lah. Okay, since ini dua-dua sama, ni berbeza. You see? It's different. Jadi kamu kena prove dia not similar, you kena guna ratio. So letak je apa-apa. Okay, AB is equals to 6. Jadi kita cakap dah dia adalah PQ which is 10. And then AD which is 6, kita guna PS which is 12. And then kira ratio. So ratio kali ni kita ambil kecil bahagi besar pula lah. Okay. 6/10 you dapat 3/5. Ratio yang kedua 6/12 you dapat 1/2. So these two is not the same. Jadi kita boleh cakap they are not similar. Okay, nampak So ratio tak kisah. Besar bahagi kecil ataupun kecil bahagi besar, it's the same thing. As long as you get the ratio. Ratio can be less than 1 or more than 1, but ratio cannot be negative. Please bear in mind, ratio tak boleh negatif. Sebab dia melibatkan panjang. Length. Okay, jadi length will always be positive. Okay. Any questions daripada sini? Tidak ada? Okay, kalau tak ada, kita continue dengan learning standard yang kedua. Alright. So, the second learning standard, which is the last learning standard for today, adalah we are going to make a connection. Kita nak buat satu relationship between similarity dan enlargement. Kita dah belajar pasal similarity, kita belajar similarity, angle dia sama, cuma sides dia berbeza. Tapi kita boleh prove dia similar menggunakan ratio. Okay, macam mana konsep similarity yang kita belajar tadi, kita nak kaitkan dengan enlargement. Jadi, hence kita akan gunakan apa yang kita buat relationship daripada sini untuk describe. Kita nak describe enlargement ni menggunakan various representation. Okay, various representation ni pun tak adalah banyak sangat. Okay, dia hanya ada dua je sebenarnya. Okay. Alright, so first things first, kita nak belajar pasal scale factor. Di mana scale factor sebenarnya adalah ratio yang kita belajar tadi. Scale factor, this one. Okay, scale factor. So scale factor sentiasa diwakili dengan variable K. K huruf kecil, bukan K huruf besar. Jangan memandai-mandai. Scale factor will always be denoted by small letter K. Okay, so K, scale factor kat sini, dia bahagikan kepada greater than 1, equal to 1, between 0 and 1, okay, between 0 and -1, equals to -1, dan less than -1. Okay, so saya cakap tadi ratio kita kira, kat atas tadi kita ratio, kita kira similarity punya konsep tidak boleh negatif. Okay, scale factor can be negative. Macam mana dia jadi negatif? Okay, kejap saya akan tukar skrin.
Alright. Alright, sekarang kamu hopefully nampak. Nampak ke tak nampak? Hopefully nampak lah. Alright. So saya ada di screen. Kalau tak nampak, tolong seseorang bersuara sebab saya takut saya terlepas pandang. Okey, kamu tengok kat sini, saya kat atas ni saya ada scale factor. Saya akan gerakkan dia. Sekarang scale factor saya ada pada 1. 1 Okey. Kalau kamu tengok scale factor, bila saya scale factor adalah 1, objek dan image saya berada di posisi yang sama. Object and image will overlap with each other. Okay, let's look bila mana scale factor is more than 1. Bila dia bergerak lebih, kenapa dia gerak situ? Okay, more than 1. Okay, nampak sini. Okay, tadi ni sini 1. More than 1, image saya akan lebih besar. Tengok. Dia makin besar. Okay, scale factor 1 dia sama dengan objek. Tapi lebih dari 1 dia akan makin besar daripada objek. Okay, nampak? Alright. So, bila dia berada scale factor saya kurang daripada 1 tapi lebih daripada 0. Okay, so maksudnya di antara 0 and 1. Bila ada 0 and 1, nampak dia makin kecil daripada objek. Dan bila dia menuju kepada 0, scale factor 0, dia akan jadi 1 titik. Titik tu dekat titik P. P ni apa? P ni kita gelar dia sebagai center of enlargement. Okay, center of enlargement. So, di antara 0 hingga 1, apa lagi? 0 hingga 1, dia makin kecil sampailah dia jadi 1 titik. Tadi lebih dari 1, dia makin besar. Makin besar. Tapi bila dia makin kecil dan less than 1, dia jadi kecil daripada objek sampailah dia dekat dan menjadi 1 titik iaitu center of enlargement. Okey, macam mana pula bila scale factor saya equals to negative 1? Okey, negative 1. Tengok dia dah pergi arah yang bertentangan. Okey, kalau kamu tengok negative 1, kamu tengok point ni. Point ini, hopefully nampak arrow saya tu. Dia akan ikut garisan titik-titik-titik ni. Dia reflect. Dia bertentangan. Garisan ni. Saya tengok, saya tunjukkan balik. Okey, tengok titik tu dia turun ke bawah. Nampak dia? Dia terbalik kan? Titik sini sebenarnya adalah ikut kepada titik yang bawah ni. Saya tak boleh nak label lah kat sini. Susah pula. Okey, jadi titik tengah ni akan diikut tengah. Titik bawah ni sebenarnya datang daripada titik atas objek. Dia bertentangan. Diubah macam tu. Jadi bila scale factor is equal to negative 1. Okay. Bila mana area of image ni dia sebenarnya sama dengan area of object. Maksudnya dia punya saiz sama, cuma dia berada di kedudukan yang berbeza. Kedudukan dia bertentangan. Nampak It's the opposite side. Tadi dia berada on the same side. Bila positive scale factor on the same side. Bila negative scale factor, it is on the opposite side. So, sekarang kita tengok scale factor between 0 and negative 1. Okay, bila scale factor between 0 and negative 1, tadi ni negative 1.
between 0 and -1 dia akan makin mengecil sampailah dia jadi satu titik. Alright, so dia akan besar sampai dia pergi -1. So negative shows it is on the opposite side. Dan bila dia kurang daripada -1 pergi -2, dia akan makin besar tapi on the opposite side. Okay, so maksudnya dia bergerak makin tinggi kamu punya scale factor, dia bergantung kepada positif dan negatif. Okay, nampak pergerakan dia begitu. Alright. Okay, tu dia. Alright. Kita sambung balik. Jadi kita pergi balik ke table ni. So ini ada dalam buku teks. Right? Just tadi adalah animation untuk tunjukkan kamu macam mana dia bergerak. Alright, jadi maksudnya tadi kalau ingat balik, scale factor kita more than 1, image kita akan jadi lebih besar dan dia berada on the same side as the object. Same side of the object. So objek saya kat sini, image saya bergerak ke sana. Lebih besar daripada objek. So bila K, scale factor is equal to 1, jadi size saya sama sahaja dengan objek dan dia berada on the same side as well. Dan bila di antara 0 and 1, instead of getting larger, it gets smaller. But dia berada di same side. Okay. So kalau positif semua on the same side, cuma lebih daripada 1 jadi besar, kurang daripada 1 jadi kecil. Okay, dia smaller ataupun kita boleh guna perkataan reduced. Reduce maksudnya berkurang lah. Alright. Lepas tu kalau K saya di antara 0 and -1, kita kecil ataupun perkataannya reduced. Okay. But it's gonna be on the opposite side. Opposite side. Okay. Image saya kat sini. Opposite side. Kalau equals to -1, saya punya size of image would be equal to the object. But we are gonna be on the opposite side. So bila scale factor less than -1, objek kita akan jadi lebih besar, but it's gonna be on the opposite side. Okay, so hopefully mudah nak difahami. Dah tengok animation. So kalau tak boleh nanti kamu rewind je lah balik video ni untuk tengok animation tersebut. Okay, so scale factor macam mana kita nak kira scale factor? Dia lebih kurang sama dengan konsep ratio, cuma dia dah tetapkan mana satu kamu nak kena letak sebagai numerator, mana satu kamu kena letak sebagai denominator. Okey, kat sini kamu boleh guna dua benda lah. Tapi dua benda ini sebenarnya sama sahaja. Sebab the first one kita guna perkataan distance of point of image from P. P ni maksudnya apa? Daripada center of rotation. Center of enlargement. Sorry. Turun bawah lah. Paksa. Okey, maksudnya jarak daripada image ke point ataupun center of enlargement. So, kalau kau tengok kat sini, kalau saya ada satu titik sini dengan P panjang ni. Ni distance ni. Image bahagi dengan, ingat ini negatif. Jadi kalau sini A prime, A saya sebenarnya adalah di sini. So scale factor kalau saya label lah
kita label. Ni adalah A. Sini adalah B. Jadi kamu nak kira scale factor distance image ke center of enlargement A divide by distance object ke center of enlargement B. Okay. Itu kita guna distance daripada image ke center. Kalau tidak, kamu boleh guna length. Length of sight. Tapi dua-dua mesti letak image kat atas, objek kat bawah. Sama. Image kat atas, objek kat bawah. Itu dia punya formula. So length of sight macam mana pula? Okay, macam ni. Saya ada objek. Saya guna yang simple lah sikit. Okay, kita guna yang ni. Contoh ini adalah saya punya AB prime sebab image. Sini A dan B. So jadi panjang AB, mungkin saya letak ni sebagai X. A prime B prime akan jadi Y. Jadi kira scale factor adalah length of image iaitu Y divide by length of object which is X. Okay, jadi selalunya teacher akan hafal K is equals to image, length of image divide by length of object Q. Q. Okay, itu je lah. Macam tu saya hafal. Q. Make sure image kat atas, objek kat bawah. Tak kisahlah distance daripada center of enlargement ataupun length of sight. Tengok Sini kita cakap pasal length of sight. Yang tadi kita guna distance daripada point kepada center. Ada dua cara kamu boleh guna untuk calculate scale factor. Okay. So let's look at example. So the diagram below, saya kena letak kat bawah sebab saya nak kena enlargekan sebab kita nak kira nanti. So the diagram below shows three objects and their images under the transformation of enlargement. So kita akan describe the enlargement by determining the scale factor and the center of enlargement. Okay, so kita nak akan describe guna dua benda je. Scale factor dan juga center of enlargement. Okay, so kita buat objek ABC dulu. Mana ABC? Okay, ABC saya kat sini. Alright, so kat sini ABC. Nah, saya nak tengok kamu. Kalau kamu tengok, prime ada kat sini. Jadi yang merah adalah image. Yang biru ini adalah objek. Okay, so nampak macam ni kita dah tahu dah scale factor kita akan lebih daripada 1. Sebab it is on the same side dan image saya lebih besar daripada objek. Okay, macam mana nak kira scale factor? Okay, kamu tengok side. Tips dia adalah cari side yang bukan singit. Dia mesti selari dengan grid. Senang kamu nak kira. Okay, macam ini dia ada koordinat. Okay, kamu boleh guna koordinat ataupun kamu boleh kira sahaja berapa kotak kita ada. Okay, jadi saya guna kotak sahaja. So, K adalah length of image. So, saya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 divide by object. 1, 2, 3, 4. So my scale factor adalah 3/2 which is 1.5. Okay, macam mana nak cari center of enlargement? Yes. Bila ada physical nanti, kamu gunakan pembaris kamu. Kita kena buat grid yang macam kita tengok kat animation tu.
So, sambungkan objek dan image anda. Ini saya buat untuk C. And then, buat untuk semua titik. A prime dengan A, kenapa dia pergi naik atas? Macam mana saya nak tarik ni? Sekejap ya. Nak betul lah. Okay, saya tarik. Sebab dia akan bertemu juga somewhere. Okay, lepas tu buat satu lagi untuk B pula. Sudah. Kenapa dia naik atas? Nak je aku tarik. Okay. Turun sini. B saya. Tengok Kamu tarik, dia mesti sama dengan B. Lepas tu panjangkan je. Dia akan bertemu kat satu tempat. Satu point dia akan temu. Okay, jadi nampak kat sini, saya bertemu pada point sini. So ni adalah saya punya center of enlargement. So jadi macam mana nak describe? A. Enlargement. Kena guna juga perkataan enlargement. At center P bagi koordinat. So sekarang koordinat saya tu berapa tu? -2, -1. Okay. With scale factor K equals to 1.5. Selesai. Mesti tulis perkataan enlargement, ada center dengan koordinat dan scale factor. Perlu ke tunjuk jalan kerja scale factor? Tak perlu. Okay, bila kita describe, you do not need to show working how you find your scale factor. Okay, so itu untuk A. B, RSTU. Okay, sini pula. So, saya punya image sekarang lebih kecil daripada objek. Tetapi dia on the same side. Nampak tak? On the same side. Jadi bila dia on the same side, maksudnya scale factor saya positif. Tapi disebabkan dia lebih kecil, dia mestilah di antara 0 dan 1. Okay. Now, macam mana nak kira scale factor ni? Sebab semua, tak ada juga satu side. Macam tu, lain kali lah kita tengok yang semua side dia bengkok. Macam mana nak kira next time. Okay, sekarang saya ada R dengan U. Yang side dia berada di atas grid. Okay, kiralah. Scale factor K equals to image ada 1 divide by object ada 1, 2, 3. So this is actually 0.33. Ataupun kamu boleh leave it as fraction saja. 1/3. So di antara 0 and 1. Okay. So nak kira, nak cari kita punya center, buat macam tadi saya buat. Padam ni lah sebab nanti akan ditarik. Guna warna merah juga. Okay, saya pergi R. Lepas tu manalah. Kita kena banyak-banyakkan bersabar. Okay, teacher tarik je. Okay, next. Next line. Kita pergi S lah pula. So mana pergi dah? Okay, S sini S. Jadi teacher tarik. Dah nampak Dah boleh tahu dah kat mana dia akan bertemu. Apa kita buat je untuk semua. Okay, itu T. And then last adalah U. Okay. Lari-larian dah ni.
So U dekat sini, saya panjangkan saja. Nampak sangat dia bertemu dekat situ. Okay. So jelas. Kat sinilah dia punya center of enlargement. Okay. Apa koordinat kat sini? Ni adalah apa ni? 13 dan juga 10. 13, 10. Okay, jadi B enlargement at center. Ikutlah kamu tak nak letak huruf P pun tak apa. Jadi bagi koordinat at center 13, 10 with scale factor K equals to 1/3. Selesai. Okay, last adalah MLN. Okay, teacher padam yang atas ni. Dia mengganggu. Okay, sekarang kamu tengok. MLN dia lebih besar sebab ni image. Lebih besar tapi dia on the opposite side. Perasan tak dia on the opposite side? M kat atas, M kat bawah. Jadi scale factor saya sekarang dia negatif dan negatif tu kurang daripada negatif 1. Sebab image saya lebih besar daripada objek. Okay. So kat sini kamu nampak semua length dia tak ada di atas grid. Macam mana saya nak kira ni miss? Macam mana saya nak kira scale factor sekiranya all the sides are not on the same side, not on the grid. Okay, kalau macam ni, kamu tak perlu pun ambil side yang ni. Tak semestinya sebab you kena ingat, you do not need to show the working. Working tak perlu show. Saya just nak tahu what is your scale factor je, final answer. Okay, what do you do? Okay, here is the tip. First, identify 2 point yang kamu nak. Contoh saya nak L dengan M. So jadi kat sinilah M dengan L. Okay, bentukkan, saya patut highlight kot. Tak mengganggu. Bentukkan triangle yang membolehkan kamu kira. Contoh kat sini M dengan L, saya bentukkan terlebih. M dengan L, sini. Nampak Jadi M dengan L kat sini, sama. Okay. Jadi corresponding side. Jadi ambillah sama ada side A ni ataupun side B ni. Corresponding dia. A kat sini, mestilah A dekat sini. Okay. B dekat sini, B dia mesti di sinilah. Corresponding side. Jadi kira daripada situ. Jadi saya ambil A Saya ambil A. So K, scale factor of image dahulu. So berapa ni? 1, 2, 3, 4. Divide by object. 1, 2. So which is 2. Dan kita tahu dia opposite side. So mesti letak negatif 2. Faham Since kita tahu dia opposite side. Jadi kamu kena letak negatif 2. Okay, so this is my scale factor. Okay, sekarang itu cara dia. Nak cari scale factor kalau side kamu tak ada yang di atas grid. Okay, sekarang kita cari our center of enlargement. Perkara yang sama juga buat. Allah. Saya pun tak faham kenapa lah dia sentiasa buat macam tu Dia tarik keseluruhan ke? Okay, M dengan M. Okay, next line. Saya buat macam tu je lah. Senang sikit nak tarik. Okay, sekarang N dengan N. Okay, last.
Mana dah saya punya line tu? Dia dah pergi mana? Oh, hilang terus. Harap-harap bersabar. Ini je tinggal sikit. Okay, L dengan L. Gitu. Alright, so nampaklah center of enlargement kita kat sini. Which is, apa ni, berapa? 2 dan negatif 5. Okay, tulislah. Kita tulis kat sini. Enlargement at center 2 negative 5 with scale factor equals to negative 2. Selesai. Okay, nampak dah tiga cara kita buat. So hopefully kamu boleh buatlah sendiri nanti. Alright. Ada soalan tak? Everything okay? Semua okay? Alright? Okay. So itu je lah. Sampai situ kelas kita hari ini.